Press dia, press dia. Press! Good. Lagi, lagi. Kacau dia lah. Jangan bagi dia, man. Kejar, kejar.
Iman ni. Iman, Iman. Cuba kacau ni Iman. Go, go, MSU, come on, come on, come on, tahan! Good one, boy. Good one. Good fall.
boy. Nofal jangan berjantu Nofal. Abang MSU jangan leka. Come on, Ivan. Oof.